Korang, aku nak cerita sikit pasal syarikat Sabah ni yang nak labur $8 billion untuk bina satu bandar pintar kat Philippines. Tu lebih kurang RM30 billion tau, iaitu jumlah yang kerajaan Malaysia belanja masa diorang mula-mula bina Putrajaya pada 1995 dulu. Sebenarnya, syarikat-syarikat hartanah Malaysia melabur kat luar negara bukanlah benda baru. Sime Darby dengan SP Setia pernah belanja hampir RM2 billion untuk beli stesen jana kuasa bateri kat London. IOI Properties pula dah belanja beberapa bilion untuk beli tanah kat Xiamen, China untuk projek-projek hartanah. Jadi, kalau macam tu, apa salahnya ada syarikat Malaysia yang lain nak buat benda sama tapi kat Philippines? Cerita dia, beberapa bulan lepas semua berita kat sana dah lapor bahawa syarikat Malaysia ni, JJC Group Development Asia Sdn Bhd, akan melabur $8 billion untuk bangunkan kawasan ni bernama Batar Razak kat Pulau Palawan atas sikit je daripada Sabah. Projek ni kerjasama antara kerajaan tempatan Batar Razak dan JJC Group. Lepas tu, dia sepatutnya melibatkan pembangunan 2,000 hektar tanah untuk bina lapangan terbang, pelabuhan laut, hotel, kasino, taman hiburan, universiti, tempat shopping, litar Formula 1 dan macam-macam lagi. Bukan tu je, projek ni pun dijangka akan memberi manfaat kepada Malaysia sebab dengan meningkatkan ekonomi tempatan dan taraf hidup kat Palawan, ia diharapkan bahawa orang-orang situ akan duduk situ je dan tak cuba cari kerja kat Sabah sebagai pendatang tanpa izin. Okey, ni semua dah elok. Cumanya, syarikat Sabah JJC Group ni macam tak ada apa-apa pengalaman dalam bidang pembangunan hartanah tau. Macam langsung, bila kita orang cari dokumen diorang kat SSM, kita orang dapat tahu diorang hanya ditubuh pada Ogos 2023 tahun lepas dengan modal RM100,000. Biasanya kalau orang nak mula apa-apa syarikat untuk buat bisnes, pemilik-pemilik syarikat tu akan letak duit modal ke dalam syarikat sebagai saham. Lepas tu syarikat tu pula bolehlah guna duit ni untuk bayar gaji ke, beli peralatan ke ataupun bayar hutang. Maksudnya, kalau JJC dah umumkan bahawa diorang nak labur $8 billion untuk projek Batar Razak ni, dia macam pelik tau yang duit yang diorang ada setakat ni pun tak sampai 0.0003% jumlah nilai $8 billion tu. Tapi okey je, mungkin JJC Group ni cuma syarikat usaha sama ataupun syarikat tujuan khas ataupun SPV yang ditubuh khas untuk projek Batar Razak ni. Okey, jadi kalau kita orang tak boleh jumpa bukti prestasi syarikat ni sebelum ni, kita orang pun cubalah korek latar belakang pemilik-pemilik dia untuk tengok sama ada mana-mana antara diorang ni ada pengalaman dalam bidang pembangunan hartanah. Tapi nak cakap terus terang, bila kita orang cuba tengok siapa pengarah-pengarah syarikat ni, kita orang dapat tahu yang dua daripada empat pengarah diorang ni ahli politik. Yang pertama, Samli bin Juaisin adalah ketua pegawai operasi JJC dan dia juga merupakan calon warisan masa pilihan raya negeri Sabah pada 2018. Yang kedua, Jismik bin Japong adalah presiden dan CEO JJC dan juga merupakan pengerusi Muafakat Nasional Sabah sampai diorang bubar pada bulan Ogos 2024. Yang menariknya pasal CEO ni, dia pernah kena dakwa kat mahkamah atas tuduhan jenayah bukannya sekali tapi dua kali. Pertama adalah pada 2013 apabila dia didakwa telah pura-pura jadi adun UMNO supaya boleh tipu seorang warga Masni untuk bayar dia RM70,000. Kali kedua pula adalah pada tahun 2019 apabila dia didakwa dengan tuduhan pecah amanah menyalahgunakan harta secara tak jujur berjumlah RM34,000. Tapi untuk backup Encik Jismi sikit, walaupun dia pernah kena dakwa kat mahkamah, nampaknya macam dia tak didapati bersalah dalam kedua-dua kes ni. So mungkin dia elok je. Cumanya tak cukup semua tu lagi. Seminggu selepas projek Batar Razak ni diumumkan, ada seorang pengguna Facebook ni pula buat post memanggil projek ni satu scam dan mendakwa bahawa pegawai-pegawai JJC dah cuba minta 16 juta Filipin peso, iaitu lebih kurang RM1.25 juta daripada kontraktor yang nak terlibat dengan projek ni. JJC pula balas dengan kenyataan yang menafikan segala dakwaan post tu sambil menyifatkan post tu sebagai suatu percubaan untuk cemar dan kutuk JJC Group dalam mata orang ramai. Dalam kenyataan tu juga, diorang pun letak satu nombor telefon yang orang boleh hubungi kalau ada apa-apa soalan atau pertanyaan. Apa lagi, kita orang pun WhatsApp lah. Mula-mula kita orang cuba message dan call tapi diorang tak jawab. Jadi bila kita orang cuba lagi, diorang balas cakap diorang tak dibenar keluarkan apa-apa bahan kecuali dengan kebenaran presiden. Lepas tu bila kita orang cuba tanya lagi juga, diorang mula minta kita orang share lokasi kita orang yang mula-mula buat kita orang cuak. Tapi okay, apa-apa, alamat ofis kita orang pun dah boleh Google. Jadi bila kita orang bagi, diorang pun berhenti jawab. Lepas tu sampai situ je lah yang kita orang dapat berhubung dengan diorang setakat ni. Sekali lagi segala benda yang kita orang pelik selama ni, boleh je ada jawapan Munah Sabah. Macam orang-orang di sebalik JJC ni, boleh je ada pengalaman yang sepatutnya. JJC sendiri boleh je syarikat yang betul. Lepas tu projek $8 billion ni, insyaAllah boleh je jadi leklok. Tapi selagi kita orang tak dapat jawapan, selagi itulah kita orang akan masih ada soalan. Contohnya, macam mana JJC boleh dapat projek ni? Atas sebab apa kerajaan tempatan Batar Razak boleh
boleh lantik JJC untuk bangunkan kawasan diorang. Kedua, dari mana diorang akan dapat duit $8 billion ni? Benda tu ada kat celah-celah tilam diorang ke? Diorang akan bayar pakai kad kredit ke macam mana? Dan ketiga, apa latar belakang pihak pengurusan JJC dan ada tak sesiapa antara diorang yang berpengalaman dalam bidang pembangunan hartanah kat Malaysia ataupun mana-mana lagi? Ni lah antara soalan-soalan yang kita orang nak tanya kalau JJC sudi bercakap dengan kita untuk artikel yang korang boleh baca kat laman web Sos Chili. Tapi lepas kita orang keluarkan artikel tu, ada pengguna Facebook bernama Jismith Japong yang kalau korang perasan namanya macam dekat-dekat dengan nama CEO JJC, Encik Jismith Japong, yang komen kat post kita orang cakap dia tengah check dengan peguam dia sama ada diorang boleh saman kita ke tak. Kita orang tak pasti sama ada Jismith dengan Encik Jismith ni orang yang sama, tapi kita orang kena tengok tunggu je lah. Sementara tu, kita orang akan roger balik kalau dapat tahu apa-apa lagi. Dan seperti biasa, korang boleh follow kita orang kat Sos Chili untuk cerita-cerita macam ni dan isu-isu semasa yang lain tambah pedas.